idamkan perubahan dan pembangunan lebih baik. Itu yang diharapkan penduduk Permatang Pauh Pulau Pinang terhadap calon yang akan diberi mandat pada PRU15. Rata-rata mahu calon tempatan mengemudi Parlimen P044 selain kerap turun padang dan menjaga kebajikan rakyat. Dah lama dah harga pembangunan di Permatang Pauh ni. Tak ada apa pun yang lepas-lepas dah berapa puluh tahun dah. Matang Pauh macam Matang Pauh juga. Ha? Tempat lain kita pergi dah tengok macam mana. Malu kita sebut Matang Pauh. Kadang-kadang kalau kita pergi di mana-mana pun kita malu nak mengaku ayo orang Matang Pauh. Saya sokong sangatlah. Apa ni calon tempatan yang mana boleh bagi pada apa ni penduduk rakyat-rakyat di sinilah, rakyat Matang Pauh. Bagi kemudahan, sediakan kemudahan yang ada. Macam Pak Cik tadi kata, jalan memang dah sesak. Tanpa sesak sangat dah jalan. Tak ada perubahan juga daripada beberapa puluh tahun dulu. Perubahan lah daripada sini, daripada segi seorang pemuda ni nak lah macam perubahan lain daripada yang lain lah. Dan kami mau kalau tak maulah pisang berubah dua kali kita. Macam tipu macam-macam sini sana kita sekarang.